Sis dừng dạo này nào lấy. Nó ấy đi xong ăn khả làm ra dây nà. Tên đừng sơ khơ ăn rồi mà bác khá lắm bài thẳng. Ê, bà bà, sư chư. Mà nè, bà bà lên hà lợi đen. GCP 公里路也不咋不黑啊。 Selai-selai. Tian, balik kau kena apa ni benda? Mendem. Mendem deh. Balik kau kena ni. Muncilai, muncilai balik kau kena apa ni benda? Isilamundeng. Isilamundeng deh. Aza. Tian, kau kelai kau juga kelai. Dia juga kena yang kena nama aja puyuh. Dek. Gak kebo dek. Armi jana guna. Bisa. Gak kena yang sudah apa? Mutan. Ada yang sudah apa yang karbo yang sudah apa? Hah? Baleo. Udah. Apa tuh? Tak apa halan sama nung seru. Monca? Oh my god. Gonjeng suaneng na. Nek, kita nak lai siya. Hacau nu menai ni. Ma hai wun duk iya, ba leo ni. Mami. I pokri ke kebab nanggu ba besi sih nanggut ke dampar. Ekso, ekso full jangan. Papa mana hayak ini na? Teh, jauh. Aje renci. Teh.
Hold it. I'm not going to be able to do it.